Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sempena memperingati hari ulang tahun perasmian Masjid Kampung Sungai Besar ke-40, petang kemarin diadakan majlis doa kesyukuran. Majlis diadakan di masjid berkenaan. Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama memimpin bacaan surah Al-Fatihah. Majlis diselajurkan dengan penyampaian kupon peralatan persekolahan kepada 18 anak yatim yang tinggal di Kampung Sungai Besar. Pasukan polis di Raja Brunei meraihkan sambutan Hari Polis ke-103 tahun dengan majlis membaca surah Yasin, tahlil dan doa kesyukuran. Hadir Datuk Paduka Seri Haji Awang Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Pesuruhjaya Pasukan Polis di Raja Brunei. Majlis termasuk sembahyang fardu maghrib berjemaah. Majlis diadakan di Surau Polis Gadong. Anak-anak yatim dari Rancangan Perumahan Negara Pancur Mengkubau menerima bantuan semasa majlis penyerahan sumbangan didik kasih kembali ke sekolah. Majlis berlangsung petang kemarin di Sekolah Rendah Datuk Muhammad Yasin, Rancangan Perumahan Negara Kampung Mentiri. 50 anak yatim terpilih dari Rancangan Perumahan Negara Pancur Mengkubau menerima sumbangan keperluan peralatan persekolahan dari Kumpulan Ikhwanul Mahabbah. Sumbangan disampaikan oleh Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Sumbangan didik kasih bertujuan membentuk sikap dan amalan bersedekah serta bantu-membantu mereka yang memerlukan. Cuti penggal persekolahan kini berakhir. Kemarin, sebilangan ibu bapa mengambil kesempatan dengan mengadakan aktiviti riadah bersama keluarga di tempat-tempat peranginan di negara ini. Di daerah Tutong, Pantai Seri Kenangan sering menjadi tumpuan orang ramai untuk meluangkan masa bersiar-siar, berkela sambil berkumpul dan beriadah bersama keluarga. Sesetengah keluarga sanggup datang lebih awal mahupun bermalam bagi memilih pondok ataupun tapak untuk aktiviti berkela. Nak balik kalau tahun baru ramai orang berkunjung ah, and then pasal anulah awal atau membooking ah tunggu penuh atau jadi suasana di sini memang alhamdulillah cuaca pun nyaman juga tahun baru ni, jadi kami sekeluarga berkumpul lah juga di sini untuk beriadah barbecue untuk menyambut tahun baru 2024. My family enong dari Batas pulang sudah pilih lokasi Pantai Seri Kenangan ni dari last month I think. Pasal the view quite good and facilities of the beach quite impressive and the view quite nice. Panas pun di sini kira-kira satu malam lah, semalam saja. Tahun baru inilah kami berkempen di Pantai Seri Kenangan. Pasal kami pilih pantai ini siok pulang. Ramai time cuti, ramai orang kempen di depan, belakang. Di tempat sini siok pulang. Anginnya kuat, tu nyamanlah lihat-lihat pemandangan di sini. Pada tahun ini, kami berkumpul ini boleh mengeratkan satu rahim kami lah. Dengan reka bentuk yang menarik dan mencuit hati, mainan koleksi berbentuk figure iaitu Pop Mart semakin popular dan diminati dalam kalangan generasi masa kini, terutama sekali peminat dan pengumpul. Pop Mart Brunei menampilkan pelbagai reka bentuk mainan keluaran terkini. Bungkusan yang menyembunyikan mainan figure dalam setiap kotak Pop Mart menambah daya tarikannya kepada peminat untuk mendapatkan reka bentuk yang diingini atau diperlukan untuk melengkapkan set yang dikumpul. Our shop is committed to spread joy and to light up passion through the art toys and also pop culture blind boxes for everybody to enjoy. Yes, there's definitely a market for Brunei, and Pop Mart is for toy collectors enthusiasts for of all ages.
Seperti perniagaan lain, perusahaan ini turut berdepan dengan cabaran seperti perubahan pasaran yang dinamik. Dengan kepantasan menyesuaikan diri dalam era yang serba mencabar ini, mereka berjaya mengatasi cabaran dan mengikuti trend terkini. We definitely encounter obstacles along the way, such as dynamic market changes. For example, we have to keep on following the trends and also logistical hurdles. But thankfully, our team is fast to adapt and we also adopt crisis management to overcome these challenges. Permainan video berkonsepkan realiti maya atau VR antara alat permainan terkini yang mendapat laporannya. Berbeza dengan permainan video tradisional, Cat VR mampu memberikan pengalaman yang unik. Dengan menawarkan pelbagai aktiviti, sistem permainan canggih ini juga boleh digunakan untuk bersenam dan pendidikan. Memang Cat VR memang ia punya teknologi is moving towards not only game tapi di luar kawasan gaming juga seperti bahagian education. So that's what we see how this technology is making an impact to an individual life. Di negara Brunei Darussalam, permainan video Cat VR mendapat sambutan yang menggalakkan, terutama dalam kalangan belia. Kesyokanlah macam dia, apa dorang cakap macam dorang in another universe atau macam rasanya tempat lain lagi. So basically macam dorang boleh sightseeing, orang bagi dorang macam realistic immersion lah. It suits industry 4.0 since kami apa mau dari dunia yang macam tradisional akan berpindah kepada dunia digital dan ini memang akan permainan Cat VR ini memang banyak akan telah membantu belia-belia. Dengan kepesatan pembangunan teknologi, tidak mustahil pelbagai urusan di masa hadapan akan mudah dibuat selain dapat mempertingkatkan taraf hidup. Laporan Haji Azizi Ahmad untuk Berita RTB. Setiap orang mempunyai hobi dan yang pasti hobi itu biasanya bermula daripada suka-suka hingga menjadi minat yang mendalam. Ini yang mendorong seorang suri rumah tangga yang mula mengumpul pen beraneka macam sejak di sekolah menengah lagi. Kalau pen macam dia sekolah sudah pulang sekolah masa sekolah state pre. Oh dia tahun mungkin tahun 1988-89 jatuhlah. Oh yang pen lam anu biasa-biasalah. Kalau pen yang sudahnya yang cute-cute, unik-unik tu mungkin tahun 2002. Macam tu 2002-2003 lah. Collect. Kadang-kadang ada pen screw tah. Screwdriver, cik macam ni, macam bunga-bunga ni, pen bunga. Bunga ni tak yang paling ada lah, cute. Bulu-bulu ayam tu, ice cream, macam-macam lah. Dayang Hamdina binti Abdul Hamid telah mengeluarkan perbelanjaan berpuluh-puluh ribu untuk membeli pelbagai aneka pen buat menambah koleksi beliau. Pen yang paling mahal ialah jenama Harrods, United Kingdom dan Harry Potter. Manakala antara pen yang ganjil dan unik ialah pen hantu, mami, ular, robot dan pen memiliki kipas. Kalau itu yang dalam fikiran anulah macam kan bagi besar ruang saja ruang bagi beli almari ke apa untuk simpan durang ni dalam almari supaya nebabuk lah kalau sudah minat tu mesti jauh dapat teruskanlah jangan dihalang yang penting keluarga lah dan menyokong. Integrasian mata pelajaran agama ke dalam sistem pendidikan umum adalah untuk menjaga kesejahteraan pelajar dengan mengurangkan beban kerja pelajar dan mengurangkan masa berada di sekolah yang akan meningkatkan lagi keseimbangan hidup dan kesihatan mental para pelajar.
Beberapa batang jalan di Ibu Negara akan dikawal selia sementara bagi raptai upacara perarakan mengelilingi Bandar Seri Begawan sempena Majlis Istiadat Perkahwinan Diraja. Pasukan polis Diraja Brunei memaklumkan kepada para pengguna jalan raya bahawa pada 3 dan 5 Januari ini, raptai akan diadakan bermula pukul 7 malam hingga selesai. Kawasan-kawasan yang terlibat adalah dari lampu isyarat Jalan Haji Basir, Simpang 4, Jalan Sultan Omar Ali Saifuddin berdekatan Balai Bomba menuju ke Bandar Seri Begawan. Manakala raptai penuh akan diadakan pada Sabtu 6 Januari bermula 8 pagi sehingga selesai. Kawasan-kawasan terlibat adalah dari lampu isyarat Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, Simpang 3, Jalan Telanai sehingga ke Bandar Seri Begawan. Orang ramai dinasihatkan menggunakan jalan-jalan alternatif jika perlu serta mematuhi arahan dan bertolak ansur kepada para pegawai polis trafik yang bertugas. Permohonan skim biasiswa Kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke luar negeri bagi ijazah sarjana dan ikhtisas sesi akademik 2024-2025 mula dibukakan hari ini 2 Januari sehingga 29 Februari 2024. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pengurusan Biasiswa memaklumkan para pemohon dikehendaki menghadapkan borang permohonan soft copy melalui email applyscholarship@moe.gov.bn dan hard copy ke Jabatan Pengurusan Biasiswa Kementerian Pendidikan tidak lewat dari tarikh tutup permohonan. Borang boleh diperoleh melalui laman sesawang Kementerian Pendidikan di www.moe.gov.bn.